بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin amma ba' a. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam Waalaikumsalam muslimin dan muslimat rahimani wa rahimakumullah alhamdulillah pada pagi ini kita sekali lagi dapat bersama-sama berada dalam majlis ilmu yang dianjurkan oleh persatuan wanita Islam prihatin semoga pengisian kita berkenaan dengan kelebihan-kelebihan beramal pada pagi ini dapat membantu kita di dalam kita melakukan amal-amal soleh dengan kita mengambil peluang kelebihan-kelebihan waktu, kelebihan-kelebihan masa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pagi ini kita akan belajar tentang kelebihan bulan Zulhijjah. Hijjah. kelebihan Bulan Zulhijjah. Ha, sekejap ya, saya nak ambil kalender saya kelebihan bulan Zulhijjah. Okay. Pada pagi ini, seperti yang dimaklumkan oleh uh, Puan Mazidah sebentar tadi, kita sedia maklum hari ini merupakan dua hari bulan Zulhijjah 1442 Hijrah saya yakin tuan-tuan dan puan-puan sudah pun sedia maklum tentang kelebihan-kelebihan bulan uh, Zulhijjah ini. Namun pada pagi ini kita uh, kukuhkan lagi, kita tambahkan lagi beberapa maklumat lain tentang bulan Zulhijjah. Baik. Nota insya-Allah saya akan kongsikan selepas kelas ini selesai. Jadi jangan bimbang tentang maklumat yang saya nak sampaikan pada pagi ini. Kalau tidak sempat untuk mencatat, insya-Allah nanti saya akan berikan nota selepas uh, tamat apa pengisian kita pada pagi ini. Baik. Kelebihan yang pertama, kenapa Uh, bulan Dhul Hijjah ini merupakan bulan yang diagung-agungkan di dalam Islam. Jadi kita belajar ni untuk kita perbaiki uh, apa yang kita lalui dalam hidup kita. Dengan ilmu sahaja kita mengetahui mana yang ada prioriti, mana yang bukan prioriti dan sebagainya. Sebab kita sedia maklum bulan Ramadan merupakan bulan yang dicanang-canang untuk kita buat amal kebaikan betul dan tepat bulan Ramadan. Namun begitu ada lagi bulan-bulan lain bahkan lebih baik daripada bulan Ramadan yang alhamdulillah sejak akhir-akhir ini kita tahu maklumat itu iaitu bulan Zulhijjah. Ha, sebenarnya bulan Zulhijjah ini merupakan bulan yang kita kena banyakkan untuk kita buat amal soleh bukan sekadar bulan Ramadan bahkan insyaallah nanti kita akan sebut lebih baik daripada bulan Ramadan khususnya 10 hari di bulan Zulhijjah. kita moga-moga dengan maklumat ini kita dapat menambah baik amal kita. Kita dah tahu waktu musim-musim yang mana kita patut untuk kita berpuasa dan sebagainya. Baik Uh, maklumat pertama uh, tentang kelebihan bulan Zulhijjah ini okey fakta yang pertama maklumat yang pertama bulan Zulhijjah ini merupakan salah satu bulan-bulan haram ha ini maklumat pertama yang kita kena pegang dulu yang kita kena tahu dulu kenapa kita perlu banyakkan buat amal kebaikan kenapa bulan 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 Zulhijah ni bulan kita kena perbaharui taubat kita? Kenapa bulan Zulhijah ni bulan yang kita jangan kita jatuh dalam melakukan dosa? Jawapan pertama kerana bulan Zulhijah merupakan salah satu daripada bulan-bulan haram. Itu maklumat pertama. Okey. Sumber kepada maklumat kata bulan Dhul Hijjah, bulan diagungkan dalam Islam kerana dia salah satu bulan Muharram kita merujuk kepada dalil okey kejap mana pula dalil dia ni okey salah satu bulan bulan haram sekejap ya eh. saya punya ni dia ada masalah sikit sekejap hmm kejap saya kena buka daripada mula sekejap ya saya paparkan note saya ni ada mas ada macam dia tak berjalan sekejap eh ya. sekejap ya saya nak kena save dulu dia macam oh dia macam saya ada tik dia, dia tak terkeluar sekejap ya tuan puan ya saya mohon sekejap maklumat Okey, saya Nota saya ni dia Qadar Allah. Tak apalah. Dia dah hilang dekat sini. Okey, tak apa. Eh, jawapan yang pertama sekejap. Dia ada sangkut-sangkut sekejap. Saya pun tak pasti kenapa. Okey. Nampak tak dekat sini? Tajuk dia salah satu daripada bulan-bulan haram. Okey, dalil dia apa? Saya tunjukkan. Sekejap. Saya kena ambil nota lain. Saya ada masalah pada... Okay. Tak perlu start, take your time. Okay. Ini adalah dalil dia. Sekejap eh. Dia ada bersangkut-sangkut dia tak macam saya punya ni dia ber... Okay. Sekejap lah. Sekejap ya. Eh. Dia sangkut. Sekejap. Saya minta sekejap, Tuan-Tuan Puan. Okey, okay. tak apa. Take your time. Okey, sekejap ya. Okay. Eh. Saya ni. Saya ambil waktu sekejap untuk saya baiki maklumat ni. Saya okay, okay, tak okay. tahu kenapa dia tak keluar. Sekejap eh. Bismillah. Ulan Zulhijjah. Okey, alhamdulillah dengan rahmat Allah. Okey, boleh buka syukur. Okey, minta maaf ya, ada ada kesilapan teknikal sebab komputer saya ni terlalu banyak sangat tu dia ada agak hang ya. Eh. dia pun nak puasa sebenarnya. Okey, kita pergi kepada jawapan pertama. Qadara, alhamdulillah. Okey sebab saya kena paparkan nota sebab dia sangat membantu ya kalau saya cakap verbal saja nanti nak salin takut apa ustaz ni cakap jadi tak nampak jadi kita gunakan semua pacar indera kita mata kita boleh tengok telinga kita dengar tangan kita menulis oh sangat membantu untuk kita belajar jadi kalau tak ada nota ni saya saya peribadi saya saya tak boleh tidur sebenarnya makan pun tak selera sebenarnya ya sebab nota-nota ni dia banyak membantu kepada orang yang belajar. Eh? Tambah lagi kita belajar secara online. Moga-moga Allah beri rahmat kepada kita. Okey, jawapan nombor satu, kenapa atau kalau orang tanya kenapa kena lebihkan bulan Zulhijjah ni? Yang kita tahu bulan Ramadan je. Okay, kita bagi jawapan. Kerana bulan Zulhijjah ini merupakan salah satu daripada bulan haram. Jadi kalau orang tanya mana dalilnya. Okey ini dalilnya. Okey. Dalam surah dalam surah At-Taubah, ini adalah surah At-Taubah ayat nombor 36, Allah Subhanahu Wa Ta'ala ada menyebutkan tentang empat bulan haram. Okey. Dalam ayat ni Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Okey, kalau kita tengok pada terjemahannya, Allah mengatakan sesungguhnya bilangan bulan-bulan di sisi Allah ialah 12 bulan. Okey ada 12 bulan. 12 bulan ni maksudnya kita kena ambil daripada bulan Muharram, Safar, Rabiul Awal sampailah pada bulan Zulhijah. Jadi dalam kalender bulan Islam, bulan Zulhijah ni adalah termasuk daripada daripada 12 bulan. Jadi bulan Zulhijah ni dalam kalender Islam kita berada pada hujung tahun. Ha, sebenarnya bulan Zulhijah adalah penghujung tahun. Okey, yang mana Allah Taala kata daripada 12 bulan tu Allah Taala kata minha arbaatun hurum. Di antaranya ada empat bulan haram. Ha, tuan-tuan, mula-mula Allah sebut umum ada 12 bulan, kemudian Allah sebut ada empat bulan yang haram. Ha, empat bulan yang haram itulah istilah kata bulan-bulan haram. Bulan-bulan haram tu ada 4. Ha. Apa istimewanya empat bulan haram ni? Istimewanya empat bulan haram ni adalah Allah mengkhususkan menyebutkan empat bulan daripada dua belas bulan. Ha, dalam kaedah Quran, mudah je. Kalau sesuatu tu disebut umum, kemudian dikhususkan, maknanya yang dikhususkan, yang disefisifikan itu, dia ada kemuliaan. Mula-mula Allah sebut 12 bulan umum. Daripada 12 bulan Allah sebut empat bulan. Maknanya empat bulan ni dimuliakan oleh Allah wajazawajalla. Empat bulan tu adalah adalah bulan apa? Okay, saya yakin kita dah tahu dah isu empat bulan haram ni. Okay, empat bulan ni kalau kita rujuk dalam hadis Nabi saw, empat bulan ini adalah bulan Uh, bulan Dhul Ka'idah, bulan Dhul Hijjah, bulan Muharram dan bulan Rajab. Ha, uh, empat bulan ni, kita tak jumpa maklumat ni dalam ayat Quran, ayat 36. Tapi ayat 36 ni kita jadikan dalil utama. Uh, kenapa saya perlu lebihkan bulan Dhul Hijjah? Kerana bulan Dhul Hijjah satu bulan daripada empat bulan haram. Ha, yang Allah muliakan dalam Quran, Allah sebut empat empat je empat bulan tu. Jadi kalau orang tanya mana dalil kata uh, bulan lurihah termasuk dalam empat bulan haram, dia ada hadis Nabi saw. Uh, yang Nabi menyebutkan empat bulan tu. Jadi saya ni setiap saya tunjukkan dia punya uh, uh, apa uh, hadis empat bulan haram tu kalau ada okay, tak apalah. nanti saya tunjukkan. Okey, empat bulan haram tu. Yang Nabi sebut dalam hadis dia, apa bulan apa? Zul Qa'idah, Zul Hijjah, Muharram dan Rejab. Itu hadis dia. Maknanya, bulan Zul Hijjah termasuk daripada empat bulan yang Allah haramkan. Allah haramkan apa? Sejarahnya kita dah tahu dah. Saya tak perlu ulang dengan panjang lebar sebab mungkin tuan-tuan dah tahu tentang empat bulan haram ni. Okey, pada zaman dahulu empat bulan haram ni adalah bulan mereka tidak berperang. Bulan yang paling aman sekali. Di zaman dahulu, di zaman Nabi dahulu, di kalangan orang Arab dulu empat bulan ni. Empat bulan ni mereka buat ibadat haji bulan Muharram bersiap-siap nak pergi haji, bulan Zulkaidah pergi haji, bulan Dhul Hijjah buat haji, bulan Muharram balik dari uh, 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 bulan apa uh, bulan Muharram balik pada haji. Bulan Zulkaidah bersiap-siap nak pergi haji, bulan Dhul Hijjah buat haji, bulan Muharram balik dari haji, bulan Rejab bulan buat ibadat umrah. Empat bulan tu. Sampailah ke hari ini empat bulan tu kekal. Okay. Jadi, bulan Dhul Hijjah termasuk salah satu bulan haram. Bulan haram ini, kalau kita tengok tengok pada nota ni, kita okay, tengok di depan skrin ni, kalau kita ikut kepada apa yang ditafsirkan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ma okey Ibnu Abbas radhiyallahu anhu beliau mentafsirkan ayat 36 tadi surah Taubah beliau mengatakan Allah telah menjadikan dosa yang dibuat pada bulan-bulan ni, empat bulan, -bulan ni menjadi lebih besar dia punya gandaan dosanya dan menjadikan amal salih dan pahala pada bulan ini lebih besar. Ini yang kita nak ambil maklum. Ha, maksudnya kalau kita mengaji pada bulan-bulan haram pahalanya lebih banyak daripada bukan bulan Muharram. Kalau kita bersedekah pada bulan-bulan haram pahalanya lebih banyak selain daripada bukan bulan-bulan haram. Kalau kita menjamu orang makan pada bulan pada bulan-bulan haram lebih banyak pahalanya bukan daripada bulan haram. Ha, kalau kita menjamu orang uh, orang makan pada bulan Syawal tak sama macam kita menjamu orang makan pada bulan-bulan haram tambah-tambah lagi bulan Zulhijjah ah ha, ini dalil dia maksud dia kalau ikut tafsir Ibnu Abbas kalau pahala yang dibuat pada bulan haram lebih banyak kiraannya okey tetapi kalau dosa dibuat juga lebih banyak gandaannya sebab itu apabila masuk bulan-bulan haram khususnya bulan Zulhijjah hati-hati jaga diri tu baik-baik. Ha kalau kita kalau kita buat dosa, gandaan dia banyak. Kalau kita buat pahala, gandaan dia banyak. Okey, untuk kukuhkan lagi maklumat ini, mari kita lihat ulasan tabi'in namanya adalah Qatadah. Qatadah rahimahullah ketika mana mentafsirkan ayat 36 tadi beliau mengatakan dia kata inazulma fil ashuril urumi azam khati'atan wa widhra sesungguhnya kezaliman yang dilakukan pada bulan-bulan haram itu lebih besar kesalahannya dan dosanya maknanya lawan kepada pahala maknanya pahalanya lebih ba lebih banyak ha, ini adalah Dalil pertama, kelebihan pertama, kenapa bulan Dhul Hijjah ini kita perlu agung-agungkan dia. Ha, sebab orang lebih nampak pada Ramadan. Ramadan tu kekalkan momentum tu, tetapi yang kita perlu canang-canangkan pada masyarakat kita, kita perlu tinggalkan kepada zuriat kita sebelum kita bertemu dengan Allah, sebelum kita mati, kita kena tinggalkan satu sunnah yang besar pada bulan Zulhijjah ni. Ha, kita kena kempen. Buat ibadat pada bulan Zulhijjah. Jangan hanya nampak pada korban saja. Korban tu termasuk daripadanya. Tetapi yang kita patut kena kempen apa? Masuk saja satu Zulhijjah kena kempen. Kita kena kuat kempen. Kena kuat lagi kempen daripada kempen untuk perayaan. <laughs> Sebab dibawa kepada akhirat. Kita kena kempen. Tapi kita tengok. Alhamdulillah lah sejak akhir, -akhir ni orang dah duk ingatkan tentang bulan Zulhijjah ni. Tapi kita kena lebih kuat lagi kempen. Supaya zuriat kita, kita sendiri, generasi akan datang apabila masuk saja Zulhijjah ni, mereka kempen. Seperti mana kita duk kempen kan. Ha, kalau di TV-TV, di radio, belum raya lagi, dah keluar lagu raya. Allahuakbar. Ha, tengok kan. Jadi kita kena ubah. Okey kan? Betul tak? Kadang-kadang sampai sebulan lagu raya dipasang. Duk kempen lagu raya tu. Kempen Syawal. Syawal ni sebenarnya dia tak ada kelebihan apa-apa pun. Seperti mana bulan Zulhijah. Ha, siapa yang kata? Allah yang kata, Rasul yang kata. Tapi kita terbalik yang tak di yang tidak ada kelebihan kita kempen masya-Allah sampai sebulan tu kita kempen belum masuk lagi bulan tu dah dikempen dah tetapi bulan yang di bulan yang ada kelebihan cara kita kempen promosi tu hebahnya ya Allah susah nak dengar dalam radio dalam TV ha, jadi kita kena ubah kita kena ubah okey kenapa pertama kerana dia salah satu daripada bulan-bulan haram itu jawapan nombor satu. jawapan yang kedua apa yang ada pada kelebihan bulan Dhul Hijjah ini Ha, bulan Zulhijjah ni daripada hari-hari yang ada dalam bulan Zulhijjah tu ada sepuluh hari yang pertama sepuluh ha, hari yang pertama maknanya daripada hari ahad semalam semalam kan satu Zulhijjah sampailah hari yang ke 10 bulan Zulhijjah. Sepuluh hari pertama ni merupakan sepuluh hari yang paling terbaik daripada 365 hari. Ha, kalau kita ambil kalender 360 kalau bulan Islam ni dia 360 hari sajalah. Okay, kalau kita ambil daripada 360 hari, bayangkan daripada 360 hari, 10 hari pertama bulan Dhul Hijjah yang terbaik daripada 360. Maksudnya, kalau kita ambil 360 hari, 10 hari ini paling terbaik. Bahkan lebih terbaik daripada 10 hari yang ada pada bulan Ramadan. Sebenarnya. Kalau Ramadan tu ada 30 hari, Sepuluh hari bulan Dhul Hijjah menandingi sepuluh hari yang ada pada bulan Ramadan. Sepuluh hari pertama Ramadan tu tidak senilai sepuluh hari yang ada pada bulan Dhul Hijjah. Ha, kalau sepuluh hari Ramadan tu orang kan, kan mula-mula Ramadan kan orang macam, oh baca Quran, sembahyang malam, buat kiamulai. Betul tak? Kita berpuasa tu sudah pastilah sebab dia bulan Ramadan. Tetapi sepatutnya, sepuluh hari pertama orang ada mood nak hidup ke Ramadan tu, boleh buat kiam mulai semayang terawih. Sepatutnya, sepuluh Zulhijjah lebih-lebih lagi daripada sepuluh awal Ramadan. Dalil dia, ha, kita akan sebutkan. Bukan saya yang sebutkan tetapi ia dinyatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam berbeza kan kalau kita faham dengan kita tak faham. Kita tahu kan momentum nak masuk Ramadan dulu betul tak? Kita buka Quran, orang datang masjid penuh, awal pertama buat kemulai. Tapi sepatutnya apabila masuk 10 Zulhijjah, kita guna momentum yang sama, bakal kena lebih lagi. Ha, okey, kita tengok dalil dia. Dalil dia daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey kita tengok uh, oh okey dia dekat sini dali dia tengok dali kat sini dulu okey ni 10 hari yang paling terbaik ha ini dia punya maklumat dia 10 hari yang paling terbaik bukan paling baik paling terbaik dalil dia ada dalam hadis nabi sallallahu alaihi wasallam ini hadisnya okey kalau nak cari hadis ni okey kalau nak cari hadis ni kitab yang paling senang nak cari okey cuba buka riyadus salihin okey kalau buka kitab Riyadus Salihin, okay, nanti buka pada bab, ha, nah tengok ya, ada bab nombor berapa ni, bab dia ni. Okay, saya terlupa nak tulis bab dia. Okay, ada satu bab dalam Riyadus Salihin, kita boleh jumpa hadis ni. Ha, Al-Imamun Nawawi, dia letak dalam Riyadus Salihin, bab, ha, da, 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 tajuk bab tu lagi, bab keutamaan puasa dan ibadah ibadah lain. Ibadah lain tu maksudnya selain daripada puasa. Maknanya samalah Ramadan. Ramadan kita puasa. Lepas tu kita buat ibadat lain apa? Ibadat baca Quran, ibadat bersedekah, ibadat kita buat qiyamul lail namanya adalah tarawih. Tetapi adakah ibadat tarawih itu? Contohkan kalau kita tarawih berapa? Kita terawih berapa rakaat? Kita ambil 8 campur 3 witir kan? Sepatutnya 10 hari pertama bulan Dhul Hijjah ini kita hidupkan juga 8, lapan rakaat solat malam 3 witir. Ha. Imam Nawawi disebut. Dia kata bab keutamaan puasa dan ibadat-ibadat lain di 10 hari pertama di bulan Dhul Hijjah. Nah, ha, beliau kata, dia letak satu bab dulu. Dia letak bab ni. Ada dia tu salihin. Kemudian dia bawa hadis yang kita nak baca. Ha, hadis ni lah. Okay, hadis ni sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata, Ma min, min amal salih. Nabi kata, tidak ada amal salih. Amal salih itu maksudnya, baca Quran ke, puasa ke, apa-apa saja amal salih. Okay. Dia kata, dia kata, dia kata ahabbu ila min hadhil ayamil ayyamil ashri. Ha, kena faham baik-baik hadis ni. Tidak ada amal soleh yang paling yang lebih dicintai Allah daripada beramal dari hari-hari yang sepuluh ini. Ha, perkataan yang lebih dicintai oleh Allah daripada hari-hari yang sepuluh ini. Hari-hari sepuluh tu hari apa? Sepuluh hari pertama bulan Dhul Hijjah. Maknanya, kalau kita buat amal soleh pada sepuluh hari pertama ni, tak kira lah kita buat perkara wajib ke, kita buat perkara sunat ke, kita tinggalkan maksiat ke kita buat ketaatan ke dia lebih baik hmm daripada hari-hari yang lain ha itu perkataan hadis tu Pahalanya baik-baik maknanya kalau kita sembahyang fardu pahalanya lebih baik daripada sembahyang fardu pada bulan Ramadan ha sampai macam tu kalau kita bersedekah lebih baik daripada bulan-bulan yang lain. Ha, waktu ni kalau nak bersetekah, inilah waktu yang paling terbaik. Sepuluh hari pertama. Puasa. Kalau puasa sunat, yang terbaik adalah pada sepuluh hari yang pertama ni. Ha. Kalau baca Quran, yang terbaik pada sepuluh hari pertama ni. Majlis ilmu, sepuluh hari pertama ni yang terbaik. Jelas. Lepas tu, para sahabat dia bertanya soalan kepada Nabi. Dia tanya soalan apa? Dia kata, wala jihadun fi sabilillah. Sekalipun berjihad di jalan Allah. Maknanya, para sahabat, dia cuba nak buat perbandingan. Kita sedia maklum, berperang ni, okay, berperang lawan musuh ni, Okey, itu adalah kemuncak. Okey, dalam hadis kita belajar perang ni, orang yang berjihad ni dia letak di bawah tajuk hadis tu kata apa wazir tu sana mi al jihadu fi sabillillah berperang ni adalah kemuncak dalam Islam jadi para sahabat tanya kalau berperang sekalipun tak boleh menandingi 10 hari tu ke nabi jawab apa nabi kata wala jihadu fi sabillillah nabi kata ya sekalipun berperang di jalan Allah tak boleh menandingi amalan yang dibuat pada 10 hari bulan tu hijjah. Lepas tu Nabi tambah. Nabi kata kat hujung tu, illa melainkan. Rajulun khoroja binafsihi wa malihi. Melainkan seseorang yang dia pergi berjihad dengan jiwa raganya, dengan hartanya lalu dari jihad itu dia tidak pulang membawa sesuatu apapun maknanya kalau dia mati syahid di dalam peperangan itu barulah dia boleh menandingi amalan 10 hari di bulan Zulhijjah ha hadis tu sebab sahabat bertanya, kenapa sahabat membuat perbandingan dengan jihad? Sebab semua orang sedia maklum. Jihad adalah kemuncak di dalam agama. Tetapi kalau jihad sahaja, kalau dia pergi berjihad, dia boleh hidup lagi, nyawanya masih panjang. Dia tidak lagi boleh menandingi amal-amal yang dibuat pada 10 hari pada bulan Tulhijjah. Ha. hadis itu disebut umum. Tidak ada amal soleh yang lebih dicintai daripada Allah daripada beramal di hari-hari yang sepuluh ni. Ini termasuklah sepuluh hari di bulan Ramadan. Masuk. Tidak ada siang hari Ramadan yang boleh menyamai sepuluh hari pada bulan Zul Hijjah. Ha, tetap baca ulasan para ulama hadis kata macam mana. Kenapa sampai macam tu dahsyatnya? Uh, al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani dalam Fathul Bari kerana dalam dalam bulan Zulhijjah ni dia menghimpunkan semua ibadat ha yang tak ada pada bulan Ramadan. Okey, bulan Ramadan bulan Ramadan bulan haji ke? Ha nak tanya, ibadat haji boleh tak buat bulan Ramadan? Tak boleh buat. Tapi Ramadan tapi bulan haji kat bulan apa? Bulan Zulhijjah. Hijjah. Betul. Ibadat kurban. Hanya boleh buat bulan, Ram bulan, Ramadan. Boleh tak buat ibadat kurban? Tak boleh buat ibadat kurban boleh bulan Ramadan. Ha, tak faham tak maksudnya? Puasa ada juga pada bulan Zulhijjah. Hijjah. Bulan Ramadan ada juga lah. Cuma beza wajib lah. Itu tak apa. Maknanya, kenapa... 10 hari bulan Zulhijjah ini dia boleh hatta boleh melebihi hari-hari bulan Ramadan kerana segala ibadat itu ia berada pada bulan Zulhijjah. Itu jawapan dia. Okey, nanti kita ulas lagi. Kenapa 10 hari ni? Hadis ni saja sudah mencukupi untuk menjawab memberi jawapan akan kelebihan 10 hari ini. Satu hadis ni saja sudah mencukupi. Tapi kita akan kukuhkan lagi dengan beberapa fakta-fakta yang lain. Okey, jelas? Pada faham hadis ni kan? Okey. Kita dah faham hadis ni, kita pergi kepada kita pergi kepada maklumat lain. Ha. Selain dari hadis tadi kata 10 hari yang terbaik, okey, maka apa lagi dalil lain yang nak mengukuhkan 10 hari ni? kita kena bagi dalil yang kuat, kukuh supaya lepas ni tahun depan mungkin kita kena dah berubah dah. Kalau tuan-tuan hidup dan kalau tuan-tuan ada persatuan, kempen 10 hari ni. Kempen kalau kita boleh buka puasa, kita kempen bulan puasa. Kempen kuat-kuat oh, untuk puasa. Bagi siapa mampu puasa lah. Kalau nak sedekah, 10 hari lah kita kempen cukup-cukup sebenarnya. Dia sebenarnya sebenarnya lebih baik daripada Ramadan sebenarnya apa saja bentuk amalan kecuali puasa wajib tu memang tak boleh lawan lah dengan puasa sunat kena faham macam tu. Okey jelas eh? Ya? Dah faham kat situ. Okey kita tengok 10 hari yang paling baik. Dah tahu tadi kita tengok dengan maklumat lain. Okey. 10 hari ni tuan-tuan digunakan juga oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quranul Karim. Allah gunakan 10 hari ini digunakan dalam sumpah kita dah belajar kan tuan-tuan dah belajar dalam Quran Allah Taala tidak pernah bersumpah dengan sesuatu perkara melainkan yang digunakan dalam sumpah itu ada keagungannya ada kedudukannya ada kelebihannya Allah tak pernah bersumpah dengan sesuatu yang digunakan dalam sumpah itu dia benda yang biasa-biasa tak ada kalau kita gali dalam Quran, apa dia Allah pernah bersumpah, bersumpah kita gali-gali-gali kita cari rupa-rupanya ada 10 hari yang Allah gunakan ia di dalam sumpah. Dalil kita rujuk dalam surah Al-Fajr ayat nombor 2. Muka surah 593 ayat ini, surah ke-89 Allah Taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitanir rajim walayalin ashrin walayalin ashr demi layalin malam malam ashrin iaitu sepuluh. Ha, uh, demi malam malam yang sepuluh. Okey, Allah bersumpah demi malam yang sepuluh. Maknanya malam yang sepuluh yang Allah gunakan dalam sumpah ini tentu dia ada keagungan dia, tentu dia ada kelebihan dia. Kalau tidak Allah tak gunakan dalam bersumpah. Okey, kita cari jawapan. Malam yang sepuluh ni, sepuluh malam apa? Ha, sepuluh malam apa? Maka kita lihat pada perbahasan para ulama. Para ulama tafsir berbeza pandangan dalam menentukan sepuluh malam yang Allah bersumpah. Dalam suratul fajr tadi sepuluh malam apa? Okey. Ada yang mengatakan ia adalah sepuluh hari terakhir bulan Ramadan. Okey, ini ada pendapat dikaitkan para ulama. Tetapi pendapat kebanyakan. Maksudnya kebanyakan maksudnya ramai para ulama mentafsirkan sepuluh malam yang Allah gunakan untuk bersumpah tadi adalah sepuluh hari awal bulan Zulhijjah. Ha. Kalau nak tahu pendapat ulama mana yang tafsir macam tu, okey, antara dia kalau sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma tulis Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Di kalangan para tabi'in macam Ibn Zubair, Mujahid dan ramai lagi lah. Bahkan, bahkan pengarang kitab tafsir yang menyebutkan maklumat yang kata 10 hari yang Allah bersumpah itu adalah 10 awal bulan Zulhijjah. Ia disebutkan oleh Al-Imam Al-Tabari. Uh, disebutkan juga oleh al Imam Ibnu Katsir, rahimahullah Taala alaih. Kalau kita baca lagi, kan, para ulama yang kata sepuluh hari itu adalah adalah uh, adalah bulan adalah sepuluh hari. Zulhijah banyaklah pendapat. Kalau saya nak listkan boleh, tapi cukuplah dengan maklumat ini. Maknanya kebanyak maknanya ramai para ulama di kalangan yang terdahulu ke ulama kontemporari ke mereka katakan 10 hari itu adalah bulan Zulhijjah 10 hari awal bulan Zulhijjah. itu nak kukuhkan maklumat ni. Okey, dah dapat dah yang kedua. Dah dapatkan dua dua uh, pembuktian kelebihan yang ada pada 10 awal bulan Zulhijjah. Maknanya apa? maknanya bulan ni memang kena rajin baca Quran. Kalau satu kalau dia dia kalau Ramadan kita boleh baca hari pertama berapa? Berapa juzuk? Kalau kita kata bulan Ramadan saya boleh baca satu juzuk, bulan Zulhijah tambah lagi. Kadang ia lebih baik. Dia lebih baik daripada hari-hari yang lain. Kalau bulan Ramadan kita boleh semayang sebelah rokaat semayang malam namanya terawih Maka pada bulan Dhul Hijjah, kita bangun solat malam selepas isyak terus buat. Kalau kita dulu kita buat 8, mungkin kita tambah. Kalau dulu kita buat 11, mungkin kita boleh buat 23 ke? Sebab pahala dia lebih baik pada bulan yang lain. Kalau bulan Ramadan, kita boleh sedekah. Kan setiap hari kita sedekah. Tapi bulan Dhul Hijjah, lebih-lebih lagi kita sedekah. Kalau bulan Ramadan puasa kita tahu dah maka kita juga berpuasa pada bulan awal 10 hari bulan Zulhijah. Apa lagi amal-amal yang kita buat pada Ramadan kita gandakan lagi pada awal bulan Zulhijah. Okey, jelas dapat dua dapat dua maklumat ni. Okey, kita kita lanjutkan lagi. Yang ketiga. Yang ketiga pada bulan Zulhijjah. Okey. Yang ni kita kita ni kita kita fokus 10 hari. Zulhijjah tu secara keseluruhan dia adalah bulan haram. Ha, pahala dia of course lah dah memang berganda dah. Ditambah-tambah lagi 10 hari pertama tu. Ha, <tik> yang kita duk bincang ni. Okey. Pada 10 hari pertama bulan Zulhijjah ni dia ada dipanggil hari Haji Akbar. Apa tu hari haji akbar? Uh, hari haji akbar. Ada di dalam al-Quran. Allah sebut dalam uh, surah At-Taubah ayat nombor tiga. Allah Subhanahu wa taala berfirman wa adza wa, wa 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 adhanum minallahi wa ila nasi yawmal hajjil akbar. Allah Ta'ala kata, dan inilah pengistiharan dari Allah dan Rasulnya kepada umatnya pada hari haji akbar. Okey. Pada pada hari haji akbar ada perkara apa? Kita selalu tahu pada hari Aji Akbar Kita tahu kan Pada bulan Dhul Hijjah kan Semua orang maklum ada ibadat haji Ibadat haji ni besar di dalam agama kan? Ha, ibadat haji tak boleh buat bulan Ramadan Tapi dia ada pada bulan Dhul Hijjah Lepas tu pula kemuncak kepada adanya ibadat haji ini Adalah apa? Adalah wukuf di dia apa? Di Arafah. Kita kan tahu Nabi sebut dalam hadis riwayat Abu Daud Nabi kata al hajju Arafah, al hajju Arafah. Nabi kata haji itu adalah Arafah. Haji itu adalah Arafah. Ha, kenapa Nabi kata haji itu adalah Arafah? Sedangkan haji itu bukanlah buat bukanlah berada di Arafah saja. Betul tak? Kita juga buat tawaf, kita juga sa'i, kita juga melota jamrah. Tapi kenapa Nabi kata haji tu arafah? Nak menunjukkan besarnya dari ibadat haji tu iaitu wukuf di hari arafah. So wukuf di hari arafah berada pada tarikh berapa hari bulan? Berada pada bulan berapa? Kita sudah sedia maklum ia berada pada bulan Zulhijjah pada 10 yang awal bulan Zul Hijjah. Maka sudah tentulah pada 9 hari bulan Zul Hijjah. Hari orang wukuf di hari Arafah. Ha, besar tau maklumat tu. Sehingga Allah menamakan Yaumal Hajjil Akbar. Hari Haji Akbar. Ini ada pada 10 pertama bulan Dhul Hijjah. Okay, ini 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 maklumat nak mengukuhkan akan besarnya 10 hari bulan Zulhijah ini. Okey. Kemudian hari haji ke batu maksudnya hajilah. Okey, hajilah. Tapi kemuncaknya waktu bila? Arafah. Betul tak? Ha, kita yang kalau kita buat ibadat haji kita akan tahu maklumat tu besar sangat. Allahu akbar. Okey. Sekarang kita pergi kepada maklumat yang berikutnya nak kukuhkan 10 hari bulan Zulhijah ni pada hari bulan Dhul Hijjah, ada hari itu dinamakan sebagai hari An-Nahri. Iaitu hari sembelihan korban. ibadat korban, dia tak boleh buat bulan syawal. Sembelihlah berapa ekor ratus lembu sekalipun. Tak boleh buat pada bulan syawal. Bulan Ramadan pun tak boleh buat tetapi bulan yang khas yang special yang hanya boleh buat ibadat kurban itu hanya boleh dilakukan pada bulan Zulhijjah iaitu pada 10 hari bulan Zulhijjah termasuk hari yang lainlah nanti kita akan sebutkan tetapi kita nak mengatakan bahawa 10 hari bulan Zulhijjah itu ada satu hari daripada 10 itu adanya ibadat korban siapa yang dah ikut tafsir surah al kausar dia akan tahu tentang kepentingan ibadat korban dalam agama ni dia adalah satu syiar tolong ya jangan sampai kita pergi hantar ibadat korban dekat Palestin, dekat Afrika, dekat dekat Kemboja sampai tempat kita langsung tak ada ibadat korban. Ini salah faham yang kita kena baiki. Jangan sebenarnya. Sebab dia adalah syiar. Ha jangan. Sepatutnya ha, kita kena ada di tempat kita tu sedikit. Maksudnya perlu ada Jangan sampai semua hantar dekat Palestin, semua hantar dekat Kemboja, semua hantar dekat negara luar sampai dekat Malaysia ni kita sendiri tak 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 ada ibadat kurban. Sedangkan dia syiar. Bahkan paling afdal kita sembelih sendiri. Tapi kalau kita hantar dekat luar nak sembelih macam mana sendiri? Patut adalah sunnah dia. Patut kena baiki. Kena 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 baiki ibadat ni, kena disusun prioriti dia macam mana, mana yang lebih terbaik disusun dia dengan baik. Ha. Ya, besar. Sebab itu dalam 10 hari itu ada ibadat kurban. Kita nak tengok hari itu agung tak? Siapa yang bagi pengagungan? Maka yang patut memberi pengagungan tentulah Allah yang mensyariatkan. Betul tak? Siapa yang tahu Allah yang mengagungkan hari sembelihan itu? Tentulah Rasul kerana Rasul ada wahyu. Orang yang boleh dapat maklumat dari Allah, tentulah dia yang boleh membawa wahyu dan terima wahyu. Maka Nabi dapat wahyu. Maka Nabi sampaikan dalam hadis dia. Mari kita tengok hadis dia. Hadis ni hadis sahih. Riwayat Abu Dawud. Hadis nombor 1765. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "A'zamul ayyami 'indallahi tabaarak wa ta'ala yaumun nahri." Hari yang paling agung di sisi Allah tabaarak wa ta'ala. Tabaarak tu maksudnya Allah yang maha berkat wa ta'ala Allah yang maha tinggi. Jadi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, hari yang paling agung di sisi Allah tabaarak wa ta'ala Allah yang maha berkat yang maha tinggi adalah hari yaumun nahari yaumun nahari ni yaumutu hari An-Nahari ni adalah hari sembelihan ibadat kurban ha. Sepuluh hari tu tau hari yang ke sepuluh tu adalah hari yang sangat Allah agungkan tapi sayang masyarakat kita ni dia lebih dia lebih meriah menyambut Aidilfitri Fitri daripada Aidil Adha. Ini kita kena baiki. Kita jangan ikut masyarakat. Tapi kita ikut wahyu. Sayang kan? Sedangkan hari 10 tu dia masih lagi 10 hari yang awal Ramadan. Bayangkan. Dalam 10 hari itu, hari yang terbaik. Lepas tu buat pula ibadat sembelihan. Ya Allah, dia punya gandaan pahala dia. Allah je yang tahu. Nabi ma'itiraf, Nabi sebut tu hari yang paling agung di sisi Allah adalah hari An-Nahru, hari 10 hari bulan tu. Tentang tahu kan 10 hari bulan tu. Allah agungkan. hari sembelihan tu. Lepas tu barulah Nabi kata summa yaumul qurri. Ha, ada riwayat mengatakan yaumul qurri. Hari yang selepas 10 Zulhijjah. Ha, hari selepas sepuluh tu, hari yang Allah muliakan. Nampak nombor dua. Ha, kita akan belajar sekejap lagi hari-hari tashrik. Ha, mulia tuan puan, tapi sayanglah kalau kita kalau kita tak hidupkan 10 hari tu dengan ada sembelihan ibadat kurban. Sebab apa semua dah hantar dekat luar. Kita dah tak buat taman kita langsung seekor pun tak ada. Kampung kita langsung tak ada. Jadi akhirnya zuriat kita generasi akan datang 10 ni kita dah tak ingat dah. Tapi kita cuba hidupkan. Ha, kan hidupkan hidupkan 10 hari itu dengan ibadat kurban sebab dia adalah syiar di dalam aga agama. Kalau kita baca, nanti saya tunjukkan riwayat-riwayat yang sangat yang sangat berat bagi sesiapa yang dia mampu tapi dia tak nak buat ibadat kurban. Oh nabi larang. Mana kita nanti saya akan sebut riwayat tu. Kalau kita baca riwayat tu rasanya macam ya Allah kita banyak apa rasa macam tak patutlah kita mampu kan untuk kita buat ibadat korban tapi kita tak buat. Okey ya, dapat maklumat kita nak kukuhkan 10 hari pertama pada bulan Zul Hijjah itu. Baik, kita lanjutkan lagi. Okey. Pada 10 hari bulan Zul Hijjah ada satu hari Allah mengisytiharkan hari itu ramai manusia akan dibebaskan daripada api neraka. Kita tahu Ramadan memang bulan pintu syurga dibuka, pintu neraka tertutup. Betul. Tetapi pada hari bulan Zulhijjah ramai manusia Allah bebaskan daripada api neraka. Ha. tidak ada pada bulan Ramadan. Maklumat seperti ini. Ha, nanti kita nak angkat 10 10 awal bulan Zulhijjah ni. kita tengok dalil dia. Okey kita tengok dalil ya. Okey sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey pertama kena tahu ini adalah hadis riwayat Muslim. Boleh buka kitab Al-Hajj bab Fadlul Hajj wal Umrah wa Yawmul Arafah. Ha boleh tengok nombor hadis 1348. Ha hadis ni Al-Imamu Muslim meletakkan di bawah tajuk bab ibadat haji dan umrah dan hari Arafah. Kita semua tahu hari Arafah tu berapa hari bulan? Sembilan hari bulan Zulhijjah. Ha, sembilan hari Zulhijjah masih lagi berada pada sepuluh. Maksudnya macam ni. Dahlah bulan Zulhijjah itu salah satu bulan haram. Lepas tu pula ada sepuluh hari terbaik daripada 10 hari terbaik tu ada lagi hari terbaik. Antaranya adalah 9 Zulhijjah. Ha, dia panggil hari Arafah kan? Maknanya tuan puan bayangkan. Gandaan pahala kita banyak tau. Dahlah dia bulan haram. Lepas tu pula termasuk 10 hari bulan Zulhijjah. Lepas tu pula hari 9, 9 Zulhijjah. Ya Allah gandaan pahala dia. Kita tengok Nabi SAW sebut apa. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma min yaumin min ay yu'tika Allahu fihi 'abdan minan nar min yaumil Arafah." Tidak ada hari yang di dalamnya Allah Ta'ala lebih banyak membebaskan hambanya daripada api neraka melainkan dari hari Arafah. Ha, ini dia khusus kepada orang-orang yang menunaikan ibadat haji kan hari itu hari Allah bebaskan kalaulah kita ni calon ahli neraka Allah bebaskan kita ya Allah besarnya hari itu jadi Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut lagi Nabi kata apa wa innahu la yadnu yubahi bihimul malaika sesungguhnya Allah taala akan mendekati hamba pada hari Arafah tu kemudian Allah taala membangga-banggakan orang yang buat ibadat haji pada hari Arafah itu di hadapan para malaikat. Macam mana Allah mendekati, kita tidak tahu. Tetapi Nabi sebut dalam hadis dia. Allah dekat dengan hamba yang buat ibadat haji pada hari Arafah tu. Lepas tu Allah Ta'ala bangga sangat dengan orang yang buat haji pada hari Arafah tu. Kenapa Allah bangga? Yalah nak buat ibadat-ibadat haji kan payah betul kan? Keluar wang ringgit, penat, jauh dari, jauh dari jauh dari jauh daripada kampung, betul tak kan? Bersesak-sesak, berpanas-panas, kadang-kadang lapar, kadang-kadang sekian-sekian, betul tak? Allah Taala bangga sangat. Lepas tu Allah Taala cakap di, di, di kalangan para malaikat. Allah Taala kata apa? Ma arada haula'i. Apa yang mereka inginkan? Apa yang mereka inginkan? Ha maknanya Allah Taala banggakan Allah Taala Allah Taala sebut orang-orang yang buat ibadah haji tadi tu. Allah taklah bangga di kalangan para malaikat. Allah membanggakan diri orang buat ibadah haji. Allah puji. Cuba tengok apa yang mereka inginkan. Apa mereka nak? Apa mereka nak? Allah makbulkan doa. Sebab tu dah hari Arafah tu orang rukukan doa kan. Doa banyak pada Allah. Hari ini tidak ada pada hari-hari yang lain. Tidak ada pada hari-hari yang lain. Ha, dia punya kelebihan dia. Okey. Nampak eh kan? Nabi sebut dalam hadis ni. Tak ada pada hari yang seperti mana hadis ini. Okay. Kita lanjutkan lagi ni nah, hadirat muslim. Lepas tu pula. Dalam sepuluh hari bulan Zulhijjah tu. Kita akan dapat. Kelebihan di dua tahun Allah menghapuskan dosa. Dua ha, tahun Allah menghapuskan dosa. Dua ha, tahun. Dosa dihapuskan. Tapi dengan syarat. Kena puasa lah. Ha, sebab dia khusus bagi orang yang berpuasa. Ha, puasa apa? Kita dah sedia maklum kan? Ha, tapi saya sebut dua tahun dosa dihapuskan ni untuk menguatkan lagi tentang puasa tu. Ya Allah, Allah bagi peluang dua tahun hapus dosa. Kita ni dosa ya Allah, banyak dengan Allah. Jadi Nabi sebut apa dalam hadis dia? Ha, hadis ni banyak sangat riwayat dia. Kita ambil satu hadislah daripada hadis riwayat Muslim. Okay, kita tengok hadis tu apa sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wa su'ila an yaumi an sawmi yaumi al-Arafah." Okey, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Nabi pernah ditanya tentang puasa hari Arafah. Puasa hari Arafah kita sedia maklum ia hanya dilakukan bagi orang yang tak buat ibadat haji orang yang tak berwukuf di hari Arafah. Orang yang wukuf dia tak berpuasa lah. Tapi orang yang tak berwukuf di hari Arafah maknanya orang yang tak buat ibadat haji lah. Maka apa kelebihan dia? Berpuasa pada hari Arafah. Hari Arafah dia hanya ada pada bulan Zulhijjah. Berapa hari bulan? Sembilan Zulhijjah. Maka Nabi jawab apa? Nabi kata, Yukafiru sanatal mawdiyah wal baqiyah ia menghapuskan dosa yang sebelumnya dan yang tersisa. Maknanya tahun itu dan tahun sebelumnya. Maknanya kalau kita puasa pada 9 Zulhijjah nanti, satu hari Allah hapuskan dosa kita yang 1441 Hijrah dan Allah menghapuskan dosa kita 1,442 hijrah. Ha, dosa yang kita buat selama satu tahun lepas, Allah hapuskan hanya dengan berpuasa pada 9 Zulhijjah. Lepas tu dosa-dosa yang kita buat selama satu tahun ni, 1,442 hijrah ni. Kan Allah akan hapuskan dia juga hanya dengan puasa satu hari pada 9 hari bulan Zulhijjah masih lagi di bawah kumpulan 10 hari yang pertama di bulan Dhul -Hajjah. Ha, nak cari mana kelebihan ini? Satu hari je. Dosa dua tahun. Kalau kita puasa kalau kita puasa 10 Muharram, Allah hanya hapus satu tahun je. Kan? Betul tak? Kalau kita puasa pada 10 hari, pada tarikh 10 hari di bulan Muharram kita panggil hari Ashura Allah menghapuskan dosa qablahu dosa sebelumnya setahun je tapi ni Allah bagi dua tahun Adakah kita nak lepaskan peluang ini sedangkan peluang ini dia tak dapat pada bulan-bulan yang lain. Uh, Ramadhan Ramadan lah. Ramadan tu pun Allah Taala menghap Allah Taala kita kena puasa 30 hari kan? Lepas tu campur dengan 6 Syawal. Tapi ni satu hari je. Pada 9 Zul pada 9 Zulhijah Allah menghapuskan dosa-dosa yang kita lakukan selama 2 tahun. Allah hapuskan dosa ni satu kelebihan yang sangat besar kan? Betul kan? Okey. Kita pergi kepada yang berikutnya. Okey. Yang berikutnya pada 10 hari bulan Zulhijjah sebelum uh, okey pada 10 puluh hari bulan Zulhijjah ni uh, dia juga mengandungi hari-hari tasyrik uh, hari-hari tasyrik uh, hari-hari apa hari-hari tasyrik sekejap ya saya tengok betul hari-hari tasyrik okey tahu tak hari-hari tasyrik tu apa hari-hari tasyrik hari-hari tasyrik adalah hari-hari yang selepas sepuluh hari bulan, maknanya sebelas hari bulan Zulhijjah, dua belas hari bulan Zulhijjah dan tiga belas hari bulan Zulhijjah. Sebelas, dua ha. belas dan tiga belas bulan Zulhij pecah. Kita dipanggil hari-hari tashrik. Okay. Hari-hari tashrik ini juga boleh dibuat ibadat korban lah. Okay. Kita sedar maklum. Okay. Hari tashrik ni, mulianya hari tashrik ni, yang tiga hari tu, 11, 12, 13, Okay. Tapi dia masih lagi bulan Dhul Hijjah. Walaupun 11, 12, 13 Dhul Hijjah dia dah terkeluar daripada 10 hari yang terbaik tadi tapi dia masih lagi dalam bulan Zulhijjah. Okey, hari-hari tasyrik ni Allah Taala sebut namanya. Ha, tapi dia tak sebut tasyrik. Tapi Allah sebut nama dia yang lain, okey rujuk dalam suratul baqarah dalam suratul baqarah ayat nombor 203 kita akan jumpa nama hari tasyrik tu Allah panggil dia dengan nama apa? وَاذْكُرُوا اللَّهَ فِي أَيَّامٍ مَعْدُودَاتٍ Ah, ni perkataan أَيَّامٍ مَعْدُودَاتٍ Hari yang berbilang-bilang Ah, ha, Hari yang berbilang-bilang di sini Okay. Maksud ayam ni hari-hari. Ma'adudat yang berbilang-bilang ini. Okay. Pendapat ini dirojihkan oleh Al-Tabari Al-Qurtubi. Hari berbilang-bilang ni sebenarnya adalah hari-hari tashriq. Hari-hari tashriq, hari yang berbilang-bilang. Hari berbilang-bilang ni maksudnya hari 12 13 di bulan Zulhijjah. Uh, pendapat yang mengatakan hari berbilang-bilang ini adalah hari Tashriq. adalah pendapat Ibnu Umar radhiyallahu anhu ma Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ma Al Hasan al-Basri Ata, Mujahid Qatadah rahimakumullah rahi, oh, Ta'ala Ramai lagi lah Bahkan pendapat al tabari mengatakan Hari berbilang-bilang ni adalah hari tashrik Maknanya hari tashrik tu Kenapa Allah kata Wa kurullah hari berzikir Berzikir ni maksudnya hari Untuk kita mengingati Allah Hari mengingati Allah Salah satu daripadanya adalah hari untuk kita membesarkan Allah dengan kita bertakbir. Bertakbir pada tiga hari ini. Dihidupkan. Takbirlah secara kuat pun boleh. Bahkan disunahkan. Bertakbir mengingati Allah subhanahu wa ta'ala. Okay. Sebab tu kalau kita baca dalam hadis lain, hari tashrik ni, kalau kita rujuk dalam hadis riwayat Muslim, tapi tak ada, ada nota sebab saya tak sempat nak buat semua maklumat di sini. Hari tashrik ni, adalah hari Nabi kata ayyamu tashriq. Nabi kata hari-hari tashriq adalah ayyamul aklin. Adalah hari untuk kita makan. Ha, sebab tu tak boleh berpuasa pada hari tashriq. Lepas tu Nabi kata hari tashriq tu hari apa? Hari syurbin. Hari untuk kita minum. Wa zikrillah. Hari untuk kita berzikir kepada Allah. Subhanahu wa ta'ala. Ha, tapi mulianya hari tashrik ni sampaikan disebut hari itu di dalam Al-Quran dengan istilah ayyamin ma'adudat. Hari yang berbilang-bilang. Okey, dapat maklumat tentang hari yang berbilang-bilang itu itu hari tashrik. Okay. Kenapa dinamakan hari tashrik? Okay. Para ulama mereka berbeza pandangan tentang kenapa hari itu dipanggil hari tashrik. Okay. Yang pertama mengatakan ia ada kaitan dengan hari kan kita buat ibadat korbankan pada 10 hari bulan. 11 hari bulan boleh buat. 12 hari bulan boleh buat, 13 hari bulan pun masih lagi boleh buat ibadat kurban. Kenapa dia panggil hari tu hari tashrik? Kerana orang dahulu ibadat kurban, daging kurban mereka sembelih tu mereka uh, mereka lakukan selepas terbit matahari. Sebab tashrik ni dia kaitan dengan syuruk. Syuruk tu macam macam kita kata semayang, solat sunat isyraq kan? Solat sunat terbit matahari. Uh, kalau kita tengok jam tu kata eh syuruk dah masuk syuruk dah masuk tu maksudnya terbit matahari jadi hari tasyrik ni dikaitkan dengan ibadat korban dibuat setelah terbit matahari ketika itu pendapat kedua kata ia juga dikaitkan dengan ibadat daging korban kalau kita daging korban kita nak simpan macam mana kita boleh letak dalam peti ais betul kalau orang dulu mungkin daging korbannya dia dia letak di bawah terik matahari. Ha dikaitkan juga dengan dengan hari tasyrik. Ada juga mengatakan dimasukkan dengan hari tasyrik ini adalah hari yang dianjurkan untuk kita membesarkan Allah Subhanahu wa taala dengan kita bertakbir. Ha. bukan hanya pada pagi Aidil Adha saja tapi pada 11 hari bulan, 12 hari bulan, 13 hari bulan kita dianjurkan untuk membesarkan Allah Subhanahu wa taala dengan takbir Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar, akbar walillahil hamd Okay. Jadi kalau tuan-tuan nak dapatkan sumber maklumat apa itu hari tashrik seperti mana yang telah saya sebutkan yang saya paparkan di dalam nota ni tuan-tuan dan puan boleh rujuk dalam Fathul Bari tuan-tuan boleh rujuk dalam kitab Nailul Autar karangan Al-Imam Syaukani boleh rujuk dalam Qamus Lisanul Arab ha, akan jumpa perbahasan tentang hari tashrik jadi tuan-tuan dan puan-puan rahimani wa rahimakumullah. Okey. Apa yang kita nak isikan pada 10 hari bulan Zulhijah tu? Apa yang kita nak isikan ibadat pada hari-hari tashrik tersebut? Kalau kita rujuk dalam hadis riwayat Ahmad ni, okey hadis riwayat Ahmad, sanad hadis ini disahihkan oleh Syekh Ahmad Syakir dalam musnad Imam dalam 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 adi uh, riwayat musnad Imam Ahmad Nabi saw bersabda tiada hari-hari yang lebih agung di sisi Allah dan lebih disukai di sisi Allah untuk dilakukan amal soleh berbanding hari-hari yang sepuluh ini oleh sebab itu kata Nabi faakhiru Perbanyakkanlah Fihina Di dalam hari-hari Sepuluh -hari. Zulhijjah Itu Okey sepuluh hari Bulan Zulhijjah itu Nak isikan dengan apa Minat tahlil Dengan ucapan tahlil La ilaha illallah Nak penuhi dengan apa Minat takbir Kita bertakbir Allahu Akbar Allahu Akbar Walillah ilham tadi Lepas tu dengan apa Dengan tahmid Ha, iaitu dengan tahmid memuji Allah. Jadi, dekat kelas kita Fadlil A'mal, kan kita dah belajar, ingat tak? Kita dah belajar empat kalimah agung, kelebihan dia. Masih ingat? Kalimah tahmid, kalimah tahlil, kalimah takbir. Lepas tu kita belajar kalimah apa? Ha, kita belajar kalimah tasbih. Lepas tu kita fokus pada tajuk kalimah La ilaha illallah. Kita dah belajar. Betul tak? Kita dah belajar kalimah tasbih. Kita dah belajar. Maka maklumat-maklumat itu gunakanlah untuk dilakukan pada 10 hari bulan ini. Macam 2 hari bulan ni. Banyakkan bertasbih. Banyakkan bertakbir. Banyakkan bertahlil. Banyakkan. Lebih banyak lagi. Banyakkan. Nak buat seribu ke dua ribu ke tiga ribu Nabi kata faksiru Banyakkan Tu pahala dia Allah ganda-gandakan Sebab dia sepuluh hari Kita berada pada bulan Zulhijjah ni ha, Lepas tu dah belajar dah Salawat dan salam kepada Nabi Sampai tiga siri kan ha, lah banyak-banyak Pada sepuluh hari Bulan Zulhijjah tu Jadi tuan-tuan nampak kan kita terdapat jawapan kenapa kita belajar tajuk-tajuk itu sebelum tajuk ini sebab disusun begitu memang untuk diamalkan pada 10 awal bulan Dhul Hijjah. Kita dah belajar kan? Kelebihan tasbih, kelebihan tahlil. Lepas tu kita dah belajar. Kita dah belajar istighfar. Ya Allah. Kalau orang nak bertaubat ya. Kalau siapa-siapa nak bertaubat pada Allah, dia nak berhijrah, dia boleh nak taubat, maka 10 hari inilah waktu yang paling baik mulakanlah hidup yang baru itu dengan bertaubat kepada Allah. Ya Allah, dia punya gandaan pahala dia macam seperti kita sebut tadi sangatlah banyak. Okey, nak baca istighfar apa ustaz? Rujuk balik nota kita dah belajar dah hari itu lafaz istighfar masih ingat lagi? Ha -ha. Lepas tu nak selawat macam mana ustaz Kita dah belajar dah selawat Rujuk balik nota tersebut Itulah manfaatnya kita belajar Jadi kita Pentilah kalau tajuknya Saya memang susun nota tu sampai sini saja Jadi itulah uh, Di antara maklumat yang dapat Saya uh, Konsikan untuk pagi Ini 10 kelebihan hari yang pertama di bulan Zulhijah. Okey, ada soalan tak? Okey. Ada yang kata sekarang di taman-taman tak boleh buat ibadat korban sebab PKP. Betullah. Okey. Kalau di PKP tak apalah, memang tak boleh buat ibadat korban. Tak apa. Tapi dekat masjid boleh buat tak dekat masjid? Ha, kalau kalau ada halangan macam ni tak apa. Tapi sebelum PKP ada. Ha, kalau sebelum PKP ada Janganlah sampai taman kita ni tak ada ibadat korban tu. Kalau boleh biarlah ada seekor, kalau boleh sebab dia syiar. Supaya anak-anak kita membesar, zuriat kita, generasi umat Islam kita membesar dengan dia tahu ada syariat tu. Okey, biar dia tengok oh tok nenek moyangku tak pernah tak buat ibadat korban. So tiap tahun dia buat ibadat korban. Tapi kita kena teranglah pada dia ibadat korban ni syiar nak dia bukan benda-bukan bukan benda yang biasa-biasa bukan aktiviti tahunan tak dia ibadat kurban ceritalah kisah yang kita dah belajar dah kisah Adam kisah sebagainya okey ya yeah. kita boleh buat di tempat-tempat yang dibenarkan okey ada soalan lain tak okey Ustaz ya uh, ya yeah, yeah. um ustaz kalau Lailatul Qadar kita tercari-cari dalam 10 malam terakhir hmm. uh, Ramadan Mm -hmm. Tapi Allah bagi kita kemudahan uh, pada hari Wukuf tu Dia dah tentukan betari mm -hmm. dan ganjarannya pun besar. Besar lah sebab uh, keampunan kan mm -hmm. okay. dan okay. apa saja hajat kita. Okey. Sebab okay. Um, jadi pada kelebihan hari Wukuf tu adakah semua malaikat macam Lailatul Qadar turun ke padang Ar uh, okey. Okay. Uh -huh. Daripada komentarnya Kak Anis ni uh, mengingatkan saya kepada input ni. Okay. Para ulama' sebenarnya mereka berbeza pandangan tentang sepuluh latuh qadar tu. Ha, kat situ ada beza. Kata Ibn Hajar dalam sekolah ni, maksudnya ada perbezaan dekat situ je. Para ulama' mengatakan kalau malam Lailatul Qadar, uh, dia lebihlah daripada malam Uh, sepuluh 10 yang awal bulan Zulhijjah. Ada pendapat kata macam tu. Sebab apa? Kelebihan 10 malam Lailatul Qadar tu uh, malam Ramadan. Maknanya 10 malam Ramadan dia lebih mulia 10 malam terakhir Ramadan dia lebih mulia daripada 10 malam yang awal bulan Zulhijjah kerana ada Lailatul Qadar. Ada pendapat ulama sebut macam tu kerana ada Lailatul Qadar. Tetapi ada pada ulama' kata, berdasarkan hadis yang kita baca tadi tu, Nabi kata tidak ada amal tadi, boleh juga menunjukkan malam 10 awal Zulhijjah ni juga lebih baik daripada malam-malam yang lain. Sebab Nabi sebut umum hadis tu. Ha, tapi ada pada ulama' kata, tak. Ulama' kata, 10 malam terakhir Ramadan tu, dia lebih mulia daripada 10 malam awal Zulhijjah. Ha, kat situ saja ada perbezaan lah Tapi pada siang Dia di Dia hadis yang Sepuluh awal bulan Zulhijjah ha, Kat situ ada perbezaan dia Okey seperti Kak Ni sebut tadi tu Wallahu ta'ala alam Saya ini tak ada lagi hadis yang kata Para malaikat tu turun Pada sepuluh malam Zulhijjah Wallahu ta'ala alam Saya ni tidak lagi hadis tu sebut Tidak ada ha, Tidak ada Ha, macam hari Arafah tu disebut dekat malaikat semua turun Allah taala saya tak dapat nak bagi jawapan kerana tidak ada sumber maklumat yang menyebut tentang maklumat itu tetapi kalau kita baca pada hadis tadi Allah taala berbangga-bangga Allah dekat tau Allah mendekati hamba ha Allah mendekati hamba tak sama macam malaikat mendekati manusia tapi kita tak tapi kita janganlah samakan Allah dekat dengan hamba ni Uh, seperti mana kita dekati. Mungkin maksud tadi rahmat Allah ke kita tak tahu. Uh, ha, beza tak kalau malaikat turun, kalau malaikat turun, kalau kita belajar tentang Latul Qadar kan, malaikat ni penuh, bumi ni jadi padat dengan malaikat. Malaikat dekat dengan kita, tak sama kalau Allah mendekati hamba. Ha, itu dah beza dah. Ha, nampak tak? Jadi tu yang para ulama' dia ulas kelebihan. Ulama' bincang tau. Ulama' sampaikan Ibn Rajab Al-Hambali, dia tulis satu buku, tentang bulan-bulan Islam saja dia terangkan. Oh, tu para ulama bincang lagi antara empat bulan haram ni bulan mana paling terbaik. Kenapa para ulama bincang macam tu? Kerana ganjaran yang Allah bagi, peluang yang Allah bagi nak nak raih pahala tu sampai kan di ulama buat buku dan sebagainya. Jadi kalau dap dapat kat tadi saya wallahu taala alam tentang maklumat malaikat turun tu. Saya um, nak nak menonjolkan yakni kemuncak Ramadan ialah Lailatul Qadar malam Lailatul Qadar yakni kita tertunggu-tunggu kita tercari-cari dalam 10 malam yang terakhir tapi the bonus for us pada kemuncak 10 Zulhijjah yakni hari ukuf Allah telah tetapkan so it makes life very easy for us and our ibadah know ya yeah. sebab dia dah termasuk pada 10 hari tadi tambahan oh. pula dia tambahan pula pada 10 tu pula ada hari digalakkan puasa macam 9 hari Arafah okey jadi saya juga menjawab soalan Maksudnya kita dah boleh banyak kita dah boleh puasa pada hari Ahad hari semalam dah boleh puasa sampailah 9 hari bulan Hari, sembilan hari bulan tu lagi dikuat puasa. Maksudnya kalau kita nak susun prioriti puasa sunat pada sepuluh hari pertama bulan Zulhijjah ni, yang paling dituntut sembilan hari bulan Zulhijjah. Ha, sebab uh. dia ada nas hadis yang sangat spesifik. Ha, tapi kalau nak tapi kalau nak banyakkan ibadat ha, kita bolehlah puasa pada hari satu dua hari bulan tiga hari bulan empat hari bulan sampailah sembilan sembilan tu adalah kemuncaknya ibadat berpuasa maknanya kalau orang kalau orang berpuasa sembilan tu dia akan dapat dia akan dapat lebih lagi sebab pertama sembilan tu dah termasuk sepuluh hari Lepas tu sembilan tu pula ada hadis yang khas menyebut dapat hapuskan upah uh, dosa dua tahun. Itu jawapan dia. Cuma sepuluh hari bulan tu janganlah puasa. Hari yang dia haramkan untuk berpuasa. Sepuluh hari bulan tu hijah. Sebelas, dua belas dan tiga belas. Maknanya ada empat hari dia berpuasa. Sebab apa? Sebab empat hari itu adalah hari sembelihan. Tambah lagi sepuluh tadi. Okay, termasuk hari tashrik. Hari tashrik Nabi sebut dalam hadis hari tasyrik adalah hari untuk makan, hari untuk minum dan hari untuk berzikir kepada Allah. Hadis riwayat Muslim. Ha, itu saya ulang balik pada hadis tadi ada yang tanya tadi. Okey dapat. Wallahu taala. Ada soalan lain tak? Uh, Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum uh, warahmatullahi wabarakatuh. Uh, ya. Uh, mungkin saya boleh um kembangkan sikit soalan daripada puan hanis tadi tu uh -huh. kan haa sebabkan am um, malam laylatul qadar ni Allah rahsiakan bagi Ah okey okey tapi uh, bagi bulan zuhijah ni Allah nyatakan terang-terang kat kita uh, apa ni 10 10 10 hari pertama ni ini dia yang ya fadhilat kita dapat kebaikan kita dapat ganjaran yang Allah berikan mungkin okay. ada apa ras, uh, uh, kenapa ada perbezaan kat situ. Lailatul tu Allah rahsia dan yang di Zuhijjah ni Allah nyatakan terang-terang kat kita. Uh. Uh, Wallahu ta'ala alam dari sudut penerangan tu yang kenapa Allah terang-terangkan jadi yang kita sedia maklum sebab memang bulan tu bulan haji. Haji ni dia haji ni adalah benda yang tidak dapat dinafikan lagi kan. Benda tu terang-terang. Cuma yang kita boleh ulas kenapa Allah rahsiakan pada malam Lailatul Qadar tu uh, kerana uh, kalau kita baca pada usan para ulama kenapa Allah rahsiakan malam tu uh, kerana nak melihat kepada kesungguhan orang yang mencari malam itu. Ha, berbeza kalau orang dah tahu spesifik malam tu malam yang keberapa. Ha, itu untuk melihat kepada kesungguhan dia. Ha, tapi untuk jawapan kenapa Allah Ta'ala zahirkan uh, Allah Ta'ala menampakkan terang-terang bulan itu di kelebihan. Wallahu Ta'ala alam. Itulah itulah salah satu rahmatnya Allah kepada kita. Kerana Allah menzahirkan kepada kita mana kita nak senang kita nak cari benda yang kita tak nampak Atau benda yang kita tak tak tahu dengan kita benda dah tahu tentulah jawapan dia kita lagi kita kita lebih nak kita lebih nampak yang benda yang kita tahu kan hmm. Aa, jadi rahsia Allah Taala Merahsiakan leletu Qadar ni juga dia sama juga macam Allah merahsiakan ada satu hari pada hari Jumaat doanya itu mustajab itu pun Allah rahsia juga Ha, jadi nak menunjukkan bahawasanya Allah nak Allah, Allah nak tengok kepada kesungguhan kita ha, untuk mencari doa yang ada mus, satu satu waktu mustajab pada hari Jumaat itu begitu juga dengan malam al qadar ha, tetapi yang amal-amal ni Allah dah zahirkan jadi satu rahmat rahmat yang besar Allah bagi pada kita terang-terang kan jadi kalau kita tak maksudnya kalau kita tak ambil peluang ambil ni luang makna-maknanya rugilah rugi sangat-sangatlah sebab kita tak tentu lagi tahun depan kita hidup lagi tak pada kita dapat jumpa lagi tak 10 hari pertama bulan Zulhijah ni ha kita hmm. tak tahu sebab tu kita kita kena ubah kita kempen maklumat ni supaya orang tidak hanya fokus Ramadan saja ha, tetapi dia hidupkan juga 10 hari terakhir eh, 10 awal bulan Dhul Hijjah. Kita kena kempen kuat-kuat ni. Lebih kuat daripada kempen penerang raya. <laughs> Okey. Okey, sekejap. Saya, saya saya tengok. Ada orang buat soalan sekejap. Eh. Yeah. Okey, ada soalan tanya. Saya ada dengar ibadah korban ni kalau kita buat, kita boleh wawarkan supaya orang lain tergerak untuk sama-sama buat ibadah korban. Betul. Tak seperti sedekah yang mana kita digalakkan untuk rahsiakan. Boleh Ustaz komen. Oh, begini. Ibadat sedekah pun, ibadat sedekah pun kita boleh buat terang-terang. Ibadat sedekah kita okey, maksudnya macam ni, ibadat sedekah kita pun boleh buat terang-terang. Tetapi yang terbaik kita sembunyikan demi menjaga keikhlasan. Ibadat kurban kita boleh wawarkan supaya orang lain tergerak untuk buatkan. Boleh juga. Sama je. Sama juga sedekah pun boleh ibadat kurban pun boleh cuma ibadat ibadat sedekah ni dia ibadat sedekah ni sebab dia sebab dia sunat yang sunat yang lebih kepada lebih kepada peribadi kan ha, tapi kalau macam ibadat kurban ni dia ibadat yang ibadat yang syariat yang nampak ah ha, yang, yang memang yang memang sudah zahir jadi kalau kita waruarkan buat ibadat kurban ni dia tak sama macam sedekah sebab sedekah ni dia tak semua maksudnya ibadat sedekah ni ibadat yang lebih banyak kepada persembunyian dia ha, sebab tu dia lebih baik sembunyi tapi ibadat korban ni sebab orang dah tahu contohnya macam kita macam ni macam pergi semayang jemaah di masjid kalau kita kata jom kita semayang jemaah kat masjid dia tak sama macam kita kata sembahyang sunat. Sebab sembahyang sunat ni dia tak seperti orang dah tahu kelebihan sembahyang uh, sembahyang di masjid <laughs> kan jadi kalau kita sembahyang kat masjid ni kita pergi menampakkan kita pergi dia orang dah sedia maklum ha tetapi kalau sembahyang sunat ni ada orang buat ada orang rajin orang tak rajin ha maka menyembunyikan sembahyang sunat tu lebih abal daripada memzahirkan dia Ha, berbanding dengan sembahyang wajib. Dengarlah sembahyang wajib tu. Sorok-sorok pula pergi sorok. Jangan bagi orang nampak. Ha, dia berbeza. Dia samalah macam ibadat kurban. Ha, jadi kalau kita zahirkan ibadat kurban ni. Dia dia untuk jaga hati tu dia lebih senang. Daripada kita bersedekah kita war-warkan. Ha, dia beda sikit. Ha, tapi tetap tetap pada ibadat kurban tu kena ada keikhlasan. Macam dalil ayat Inna salati wa nusuki wa ma yahya wa wa mati lillahi rabbil alamin Tetap kena sembunyikan kerana Allah Macam ayat surah kedua surah al-kawasar Fasalli rabbika wanhar li rabbika kerana Tuhanmu tu Tetap kena ikhlas Cuma menzahirkan ibadat kurban tu Dia nak jaga hati kita daripada ikhlas tu Dia kuat lagi lah, senang Daripada kita menzahirkan kita bersadaqah tapi boleh tak sedekah tu menzalikan? Jawapannya adalah boleh. Cuma menyembunyikan ia lebih baik. Dekat situ. Okay, Wallahu ta'ala alam. Okay. Ada soalan lain? Kalau tak ada, saya... Ustaz, ya, jika, ya. Tiada, jika tiada okay. soalan, boleh saya buat sedikit rumusan As an eye opener To all of us Kelebihan bulan Zulhijjah ini ah, okay, Di mana ke, ah, kebanyakan kita memang We were not aware Tak tahu pun Pertama Di bulan Zulhijjah Betulkan saya kalau saya silap ya Ustaz Bulan ya? Mm -hmm. Zulhijjah yang Ustaz sebut tadi Satu uh, Daripada hari pertama kedua Dia akan menggandakan Segala amalan-amalan soleh kita dan hmm. juga akan menggandakan dosa-dosa yang kita buat. Beberapa hmm. ramai yang tak perasan ni ustaz. And yeah. then uh, and then ada pembebasan api neraka tadi adalah dua tahun dosa dihapuskan iaitu contoh tahun 1441 hingga 1442 ya cerah kita. Lepas tu ustaz a uh, a uh, okay. Uh, ibadah korban ini adalah sunnah muakkad di mana kita ustaz di Malaysia ni kita amat-amat mengambil ringan sahaja ibadah kurban walaupun kita mampu ya ustaz uh -huh. ya sebab ya. kita tidak nampak kita tidak nampak kelebihannya keagungannya kurban itu kan ustaz kan uh -huh. ha? jadi macam ya. uh, kita ayah mungkin uh, apa ni itu saya baca dah, dalam bululul maram ya Hmm. Ada satu hadis tapi kitab tu tak ada dekat dengan saya sekarang ni. Okay. Marak mengatakan betul kan saya kalau saya silap tapi itu yang saya ingat okay. saya belajar last week. Ah, okay. Dalam Nabi Nabi Ahmad Ahmad uh, mengindir. Amin ada yang nabi mengindir jika kita tidak melakukan uh, korban itu maka nabi kata jangan mendekati masjid untuk hmm. solat. Aidul betul tak ustaz? Kalau ustaz betul, boleh. Ya yeah. yeah. maknanya okay. Uh, Nabi amat-amat menggalakkan kita lah, menggalak-galakkan kita supaya kita ni membuat ibadah korban tu pada setiap tahun, walau bagaimanapun. Hmm. Ya, uh, mungkin saya nak kongsi sedikit apa yang saya dah kongsi dengan kelas sebelum ni kan? uh, hmm. Saya di uh, pergi ke petrol stationnya, nak uh, saja nak to, okay. To, hmm. make, to motivate us di Malaysia okay. ni. Uh, hmm. the, the petrol station pump attendant di petrol station mengatakan dengan saya walaupun gaji dia kecil setiap tahun dia kumpulkan duit supaya dia dapat hantar duit utuh supaya mak dia di Bangladesh boleh melakukan ibadah korban ha jadi mm -hmm. penting yang mungkin mazhab dia mengatakan ianya wajib tetapi kita di Malaysia, ianya juga adalah sunnah mu'akkad Maka anak-anak kita yang mampu, ya Ustaz, ya, taklah kita galakkan supaya dia kumpulkan duit, ya, galakkan anak-anak kita untuk melakukan ibadah korban ini pada setiap tahun. Ya? ya, walaupun ada yang mengatakan tahun ini, tahun-tahun PKP ini kita tak boleh, tetapi kami, Alhamdulillah, Persatuan Wanita Islam Perhati dapat mengumpulkan dalam 28 ekor dan kami akan menghantar kepada pusat-pusat penyembelihan ya slot uh, di Amerika pada apa supaya ya pusat uh, pusat penyembelihan dan uh, saya difahamkan ustaz ya let like me share something also uh, saya uh, lepas belajar macam-macam ni -macam, ustaz saya realize apa yang dilakukan oleh orang-orang di Iskos ya Pelantan Terengganu dia amat mengagung-agungkan hari raya haji daripada hari raya pasya ya Ideal upah dengan ideal fitri mereka lebih mengagungkan barat barat kita di negeri-negeri laut pun patut mengambil contoh daripada apa yang telah mereka lakukan sebelum ini bila kita dah belajar-belajar ni baru kita fahami sebenarnya ustaz seleruh sedikit kalau ada saya silap ustaz betul betulkan semula ya itu saja okay. ustaz terima kasih terima, terima kasih pada kak mazida okey lanjutan daripada komentar kak mazida tadi saya tunjukkan tak nampak tak nota Uh, pasal kurban ni okey kita nak tengok hukum ibadat kurban tu okey sempat lagi ya dia mudah je dia uh, selagi mana selagi mana ada waktu untuk buat ibadat kurban boleh kalau tak buat lagi pun tak apa dia bukan mesti kena satu hari bulan okey okey tengok ibadat kurban tadi yang Kak Mazira sebut tadi tu uh, saya nukilkan apa kata al-Imam asy shafii eh. al-Imam asy shafii dalam kitab I'anatut Talibin beliau mengatakan ini yang ini sebab Malaysia kan kita banyak merujuk kepada pendapat uh, apa uh, pendapat al-Imam asy shafii tidak. Tak nampak tak nota ni tidak eh. Okey, al-Imam asy shafii dalam kitab I'anatut Talibin beliau mengatakan la urakhisu fi tarkiha liman qaddara 'alayha. Al-Syafi'i mengatakan dia kata, aku tidak memberikan keringinan untuk meninggalkan ibadat kurban bagi orang yang mampu menunaikannya. Maknanya berat nak kena buat ibadat korban bagi siapa yang mampu. Lepas tu hadis yang dibaca yang disebut oleh Kak Mazidah tadi tu memang benar ada hadis riwayat Ibnu Majah. Kalau kita baca hadis riwayat Ibnu Majah ni, Nabi kata apa? Man kana lahu sa'atun wa lam yudhhi fala yaqrabanna musallana. Ha, Nabi kata, hadis ni Nabi kata, sesiapa yang mempunyai keluasan rezeki tetapi tidak berkorban, maka janganlah dia sekali-kali mendekati tempat solat kami. Ha, hadis riwayat Ibnu Majah. Tapi Ulama bahaslah dia tidaklah wajib tapi beratnya dibuat bagi siapa yang mampu. Lepas tu satu lagi kata-kata dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ni Nabi kempen. Ha ni kempen Nabi ni. Boleh boleh ambil hadis ni. Ha pusat wanita boleh ambil hadis ni dijadikan sebagai tagline untuk ajak orang kempen. Nabi cakap apa? Ya ayyuhan nasu ala kulli ahli baitin fi kulli amin udhiyatun. Ha, Nabi kata, wahai manusia, setiap tahun bagi setiap keluarga, hendaklah melakukan sembelihan korban. Ini Nabi ajak kita buat. Hadis Raya Abu Dawud, At-Tirmizi dan Ibnu Majah. Okey, selesai. Jadi sebelum penutup dia, kalau kita nak isi ibadat kita di bulan, Ramal, uh, bulan Zulhijjah ni, tuan-tuan perempuan ya, boleh isikan juga dengan memperbanyakkan puasa ha, Puasa ni antara ibadat yang besar Sebab tu Al-Imamu An-Nawawi Dalam belajar solihin Dia tulis apa? Bab keutamaan puasa Dia letakkan dulu puasa Sebab apa? Okay, tolong catat hadis ni Sebelum kita tamatkan Jadi Kalau kita berpuasa Satu hari Contohnya kalau hari ni Dia puasa Zulhijjah Hari Isnin pula tu Kan? maka apa kelebihan dia satu hari berpuasa ni dia umum hari apa pun berpuasa sunat dia termasuk dalam hadis ni apatah lagi kalau bulan-bulan yang Allah Taala muliakan okey sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam man soma yawman fi sabilillah okey saya sebutkan hadis. Nabi kata sesiapa yang berpuasa sehari okey siapa yang berpuasa sehari ya dia berpuasa sehari pada eh, kata sesiapa yang berpuasa sehari kerana Allah okey fi sabilillah kerana Allah ba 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 waja'ahu an-nar Allah taala akan jauhkan mukanya daripada api neraka Nabi kata, sesiapa yang berpuasa satu hari kerana Allah, Allah akan jauhkan mukanya daripada neraka seba'ina khurifan sejauh tujuh puluh tahun perjalanan. Ha. Satu hari berpuasa kerana Allah, Allah akan jauhkan muka dia daripada api neraka sejauh tujuh puluh tahun perjalanan. Bayangkan, kalau kita berpuasa hari pertama, hari kedua, hari ketiga, hari keempat, sampai hari ke sembilan. Allah Ta'ala akan jauhkan muka kita daripada daripada apa? Daripada api neraka. Apatah lagi pada sembilan hari Arafah, Allah menghapuskan dosa dua tahun. Dosa tahun ini dan tahun yang berikutnya. Jadi sama-sama kita ambil manfaat. Mari kita hebah-hebahkan kepada kawan-kawan kita yang lain, rakan-rakan kita yang lain, saudara mara kita, jiran-jiran kita ya, supaya kita mengagungkan bulan Zulhijjah ini kempen. Ya, moga-moga kita dapat pahala yang banyak. Pahala menyenangkan. Terima kasih Allah Ustaz. Okey, terima kasih semua. Kita jumpa lagi nanti insya-Allah kepada yang akan datang. Jadi diingatkan ya, siapa yang buat ibadat kurban pastikan tidak mencukur tidak menjatuhkan tidak menggugurkan mana-mana bulu-bulu yang ada kalau tak sengaja tu tak apalah jangan potong kuku-kuku kerana ia merupakan perkara yang dituntut apabila kita sudah berniat untuk melakukan ibadat korban tu kita dah sedia maklum kita jumpa insya-Allah pada minggu hadapan dengan tajuk kelebihan amal yang lain pula nota insya-Allah nanti saya akan hantar kepada beberapa kumpulan grup WhatsApp dan juga di Telegram Akademi Tadabbur Malaysia insyaallah insyaallah nanti saya akan hantarkan aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim wa bila al hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam jazakallahu khairan ustaz terima kasih